No, let's run Arabian letters. Mech. Ma. Ka. Heck. Heck. Ka. Muham. Muham. Neck. Neck. Na. Ka. Zek. Zek. The. Ka. Nawawi. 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 Mudun. Mudun. Two small letters. This is one of the problem. Mudun. Mudun. Nudum. Mudun. Mudun. This. Maj. Mudun. Haj. Nis. Roma. Roma. Ra. U. Ma. Shamam. Shamam. Veiti. Meiti. Neiti. Muena. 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 Shamam. Muena. Shamam. Kutia. Shamam. Roma. بون حمام حمام مام Okay. Okay. Nais. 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 Muir.
Oui. Naïve. Naïs. No. Nawa. Mu. No. Tu. Mama. Mama. Nija. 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 これか。トゥープ。ノープープーン。シャー。うん。Aha. Sha. Shamam. Shamam. Mu. موج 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 Mamunha. Ma. Nayam. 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 Okay. Man. Wow. Yeah. Wow. Nike. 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 Wow. Mem. A mem.
もういい。موج موج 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 نيام نيام Nike. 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 Hammam. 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 なんと。ハンマム。ハンマム。ハンマム。ハ。マ。ね、こう。なるほど。ハンマ、オッケー。حمام حمام هي difficult